Reka bentuk dalaman grafik di lokasi dan jemputan perkahwinan atas talian antara teknologi terkini yang boleh diaplikasikan dalam resepsi perkahwinan sepanjang 2019. Bukan sahaja menjimatkan, malah kreativiti dan inovasi juga boleh dipelbagaikan. Selamat pengantin baru semoga. Jika dahulu setiap tetamu akan menerima kad perkahwinan secara fizikal, namun dengan kecanggihan teknologi terkini, jemputan digital dipercayai memudahkan pengantin dan juga tetamu. Kepada pengantin, masa dan kos lebih jimat. Kepada tetamu, menariknya mengenai jemputan digital ini kerana ia boleh mengingatkan anda bila tarikh perkahwinan kawan-kawan ataupun saudara mara anda, dan anda juga boleh mengesahkan kehadiran dan melalui satu klik sahaja akan ada navigasi ke lokasi majlis. Seperti kad biasa, jemputan digital juga boleh direka mengikut citarasa pengantin. Tetamu pula boleh meninggalkan komen di ruang disediakan sekiranya terdapat maklumat yang mahu diajukan kepada pengantin.